A few moments later. Okay, hari ni kita nak tukar panel plug baru. So apa yang kita kena buat, langkah pertama kita matikan dulu main switch ya. So yang ni kita tolak ke bawah, dan yang atas ni pun kita tolak ke bawah. So dia dah matilah. Jadi kita boleh mulakan operasi penukaran. Okay, so plug yang kita nak tukar ialah ni. Okay, dia tak berfungsi, dia tak boleh nak tekan. Dan ada kesan-kesan terbakar jugalah. So plug ni lah yang buat satu lagi soket saya terbakar itu. Jadi kita mulakan sama-sama lah. So untuk kita nak test tu sama ada dia ada arus elektrik kot atau tidak, kita boleh check lah kat sini. Okay, ni tak ada nyala, tak ada nyala. So tak ada nyala tu maksudnya tak ada elektrik lah. Tadi dah padamkan. Okay, sekarang kita boleh buka. Okay, so tengok dekat sini dia ada 3 wire lah. Ni wire hijau ni, wire merah dengan wire hitam. So boleh tengok dekat sini, wire hitam ni dah karat, kena elektrik lah. So nak uji sekali lagi sama ada dia ada arus elektrik ataupun tidak, kita boleh tengok dekat sini. So tak ada, ni pun tak ada. Apa kita kena buat, kita kena buka lah semua wire-wire ni. Okay, berlakunya bakaran tadi mungkin sebabkan wire ni lah. Okay, yang sini dia dah karat. Kita takkan lah dengan ni. Sekarang guna dalam mata bunga. Tukar yang kedua. Ini L, ini kita buka bos, kita buka bos. Tidak cara.
So tak sayang lagi nampaknya, kita terpaksa potong lah wire ni. Okay, so ni nak saya nak wire. So dah tak boleh nak selamatkan, jadi kita potong lah wire. Kita kemaskan ni wire ni nampak semacam so kita cari di mana ada so di atas tu so dengan ni so nampak ada hijau merah hijau hitam. Ini wire apa ni elektrik natural dengan RD ataupun bumi lah. So kita masukkan dulu wire. Mula-mula kita buka dulu. Okey, semua okey dah buka. So kita masukkan yang pertama sekali hitam. Okey, wire hitam ni okey kita masukkan. Kemudian dah masuk, kita ketatkan lah. Okay, yang keduanya kita masukkan wire merah. Dan terakhir sekali ialah wire hijau, iaitu wire bumi. Kita buka pintu ni. Okey, dah semua ketat. Barulah kita masukkan merah ni macam merah sikit. Masuk betul. Selesai, baru kita terus ikat ke. Okey. Okey, selesai. Pasangkan plug di sini. Okey, so kita boleh
cuba sebentar lagi. Sebelum tu kita tutup dulu. Okey. Okey, yang sini pun kita boleh tutup lagi dengan apa ni lah, nampal dia. Okey, kita boleh try tutup dan buka, semua dah okey. Okey, saja kita punya tutorial pada hari ni. InsyaAllah jumpa lagi. Okey, macam mana kita nak check sama ada arus elektrik ada ataupun tak ada dekat dalam plug soket ni lah. So yang kita buat, kita on. So kita guna volt detect. Okay, so dekat sini maksudnya ada arus elektrik, sama macam dekat sini. Okay, sini pun ada arus elektrik, sini pun ada. So selesai kita pasang, cuma dekat sini ada bekas simen tu kosong. So apa akan kita buat, kita akan tutup dengan menggunakan kapur lah. Okay, so buat sedikit pendetailan peeling. Kita masukkan kapur tadi untuk tutup lubang-lubang yang dah ada dekat tutup ini supaya nampak lebih kemas lagi lah. Ok, so selesai satu bahagian. Ok, so inilah kerja kita yang mudah sebenarnya kalau kita buat betul. Okay, jangan berharap pada orang lain. Kadang-kadang benda yang tak melibatkan kos pun dia akan jadi kos. So benda kita buat ni, why not kita buat jadi do it yourself.